الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري وَيَصِلِّ لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل واهدنا الى صراطك المستقيم ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اما بعد الحمد لله Semalhamdulillah Alhamdulillah Tama-tama dan selamanya syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Hari ini Allah panjangkan umur kita lagi Sampai malam ni Dalam keadaan Allah bagi lagi ni'mat iman dan juga Islam Mudah-mudahan ni'mat iman Dan juga ni'mat Islam itu terus kekal Sampailah suatu masa, suatu detik yang mana tidak ada seorang pun yang akan terlepas, iaitu detik hari kematian dia sendiri. Syukur terhadap nikmat Allah, iman dan Islam. Kita berada pada fasa zaman akhir zaman. Yang mana iman itu sering diuji. Islam itu sendiri sering diuji. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat mukminin mukminat jangan tinggal untuk berdoa kepada Allah agar Allah tetapkan iman dan tetapkan agama Islam sampai kita bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang saya muliakan tuan imam seterusnya barisan pengurusan Masjid Al-Marbawi Muah Kodong. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, tonton guru, alim ulama, ustaz, ustaz, ustazah, ustazah dan tak lupa juga rakan media Abang Fairus daripada Salam Production yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sihat tuan-tuan semua. Alhamdulillah tuan-tuan jangan lupa untuk berniat i'tikaf. Ya Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan ta'ala. Duduk bagi lelok, sandak bagi lelok, pegang kitab. Kan pegang pun tak apa, -apa dah, boleh pahala pegang pun. Sandak lelok, sejuk-sejuk hujan -sejuk dan guna terlena pun boleh pahala. Jadi sebelum nak rebah terlena, niat siap-siap dulu. Kan nawaitu antika fi hadzal masjid sunnatullah taala. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana tadi kita menyebut tentang syukur terhadap ni'mat Allah, iman dan juga Islam. Kita mengakui tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah sekalian. Kita berada pada fasa akhir zaman. Yang pertama kita sedar, kita mengakui, kita nampak jelas. Yang mana selalu kita sebut bahawasanya Nabi pernah menyebut. Inna min amaratis sa'ah ayyazhara mautu faji'ah. Sesungguhnya daripada tanda-tanda kiamat itu Dekatnya kiamat itu Akan kelihatan kematian yang datang secara mengejut Kita pernah bahas banyak kali benda itu Sahabat kita kadang-kadang yang mana kita Sekali dengar kuliah tak tahu meninggal dunia Hari ini saja kita menerima beberapa Khabar berita yang sedih yang pertamanya sahabat ataupun rakan sekerja sekolah saya sendiri, sekolah kebangsaan Sungai Puyuh. Uh, Cikgu Nurjan binti Abdul Majid telah kembali ke rahmatullah pagi tadi. Muda lagi lah, muda lagi. Bagi saya muda lah baru awal lima puluhan. Pincin pun tak ada lagi. Tu nak kata kematian tu kita duk sangka ambil pencin umur 55 kita duk sangka ambil pencin umur 60 lelah pencin pun tak dan dan dia Allah Ta'ala uji dengan kanser kanser mula-mula bengkak di kaki dan kemoterapi tapi Allah lebih sayangkan dia lah dan juga hari ni uh, Seorang lagi iaitu Jemaah daripada surau Istiqamah Pun meninggal dunia baru petang tak siap Tuan-tuan itulah kehidupan Nak buat. Kita pun akan melalui fasa yang sama Dan kadang-kadang kita pun mengajak diri kita Macam mana kalau aku di tempat mereka tu Apa aku nak buat lah apa yang aku nak buat waktu orang kafankan aku orang angkat aku masuk ke dalam liang apa aku nak jawab ketika soalan pertama di alam barzakh yang aku duduk seorang-seorang sesungguhnya tuan-tuan waktu kita duduk bersama-sama ramai-ramai lagu ni dia kurang nak berasa kan bila duduk ramai-ramai ni dia kurang nak berasa sebab tu kita kena didik Kita kena didik sentiasa Sebab tu yang saya sebut pada awal khutub, awal kuliah Selalu saya sebut syukur Allah bagi ni'mat iman dan Islam Dan doa banyak-banyak agar Allah tetapkan iman Tetapkan Islam sampai mati Ingat bahawa sesungguhnya Antara musuh kita Iblis la'natullahi alaihi takkan pernah putus asa sampai kita mati dia akan buat sampai kita sesat sampai mati dan kita pula berada pada fasa yang mana iman sering diuji islam sering diuji hatta nabi pun sebut dalam hadis akan tiba satu masa nanti ke atas umatku ke atas kaum itu ke atas manusia la yabqa minal islam illas muhu Akhir zaman Islam hanya tinggal pada nama saja. Nama saja Islam tapi kelakuan perangai adab akhlak tak macam orang Islam. Nama Salmah, Khadijah, Aisyah. Rahman, Ramli. Nama-nama masyhur sebagai orang Islam tapi perangai tak macam orang Islam kita diuji tuan-tuan dari segi dari segi sudut semua pelosok kita diuji tuan-tuan tengok bagaimana umat Islam bertelagah sekarang ni dengan telagahnya para asatizah hak geng-geng cerdik pandai pun duk bertelagah dengan telagahnya lagi orang awam orang-orang jangan katalah bila hak atas pun bergaduh dengan bertelagahnya politik dengan masyarakat orang awam dan ni duk gila bab apa nak sambutan Bon Odori. Perayaan menyuruh roh yang pada asalnya berlaku dilakukan di negara Jepun. Mufti para cendekiawan, para alim ulama telah mengeluarkan kalam-kalam ataupun fatwa tidak boleh menyambut haram menyebut. Tapi bagaimana orang Islam itu sendiri membangkang fatwa. Abang saya siap. Zaman lah ni fatwa hanya diambil bila kena dengan selera tekak mereka. Kalau fatwa tu tak kena dengan jiwa mereka. Mereka terajang sepak lagu tu je. Tok Mufti pun mereka maki. Zaman lah ni. Tak heran. Tu ujian akhir zaman. Sebab tu pada kita berhenti pada akhir apa pada hadis yang penghabisan iaitu pada hadis yang ke-29 dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman. Yang mana Nabi menyebut tentang apa? Hampa akan sampai satu zaman, zaman tu huru-hara. Huru-hara tu lagu mana? Orang dia tak fikir tentang ibadah. Orang fikir tentang seronok je hidup dia. Gosip dari rumah sampai ke masjid. TV dari pagi sampai ke malam. Hiburan daripada budak kecil sampai orang tua. Hiburan bukan tak boleh dan Islam boleh tapi hiburan yang melarakan, melalaikan. Kita ambil contoh tuan-tuan. Okay, kita ambil contoh. Kita tak salah kan semangat kesukanan contoh bola sepak semalam. Alhamdulillah Malaysia menang 4-1. Kan dengan izin Allah. Mudah-mudahan semangat yang sama juga dipamerkan ketika mana kita melakukan dalam konteks ibadah. Bola start pukul 9 Masuk stadium mungkin 4 petang oh. Cuba praktik benda yang sama Tak payah jauh tuan-tuan Cukup ambil solat Jumaat Khutbah start 1.30 Tak bolehkah pasak masuk masjid Letak pungkuk 1.20 Tu kira habis lambat Cuba try tu, tu. Tapi ramai yang tertewas sebab tu Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Orang yang semayang, cuai dalam semayang. Wattaba'u syahwat dalam surah Maryam. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salah. Wattaba'u syahwat. Fasaufa yalqawna gaya. Sebab tu salah satu ciri. Ataupun salah satu sebab kenapa kita selalu duk buat maksiat ikut hawa nafsu. Sebab kita cuai dalam ibadah salat. Bukan tak semayang, semayang. Tapi semayang, ialah ham... sahun. Melambat-lambatkan. Semayang dalam keadaan malas. Yura'un nak bagi orang tengok. Dan tak berasa nak semayang. Semangat nak semayang tu tak sama macam semangat nak buat benda hak lain. Preparation untuk nak solat itu pun tak sama macam nak preparation kita, persediaan kita nak buat benda lain. Tak jumpa dah zaman ni tuan-tuan. Boleh jumpa tak? Kat masjid membawa kudung, kotbah satu setengah, pukul sembilan dia mai duduk dah. Hak kalau ada pun mungkin tok siap. Tu memang kerja dah. Dia mai ke buih buang tak cicak apa semua. Tak semua. Beza tak? Sangat beza. Kita tak salah tengok bola. Tengoklah tengok tak ada masalah. Harap-harap Semangat yang sama kita bawa ketika mana dalam ibadah. Sayang lah. Kan? Bukan tak boleh bagi. Islam tak larang. Kita tengok pula. Tengok. Falya tafadhal. Nak tengok. Tengok. Kan? Dari segi bak hukum ikhtilat campur lelaki perempuan itu dah memang kita jelas lah. Semua orang mengaji kita tahu. Saya nak semangat hak sama kita bawa. Semangat hak sama kita bawa dalam ibadah. Bukan untuk orang lain. Semua ni untuk kita. Sebab tu nabi kata hampa akan sampai satu zaman yang mana orang ni bab ibadah ni halal-balai dia orang buat. Halal-balai dia orang buat. Tu yang nabi sebut dalam hadis yang diceritakan oleh Maqil bin Yasar radhiyallahu anhu ta'ala. Ani nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa? Qal nabi pernah bersabda al-ibadatu fil harji orang yang melakukan ibadah ibadah di waktu harji hara dunia tengah kacau bilau dengan keseronokan dengan dengan tipu daya dunia ni kira hiburan dunia seronok kan pi contoh tengok tengok bola bukan kita nak kata tapi kalau boleh praktik amalan hak sama kalau boleh solat jemaah jaga solat betul-betul takutnya hak pi solat pun terabai yang tu kita takut sebab tu nabi kata orang yang boleh ibadah dalam keadaan huru-hara dalam keadaan dunia yang disebutkan dengan perkara-perkara yang menelaikan nabi kata ibadah waktu tu ka hijratin ilayya seperti mana hijrah kepadaku nak bab zaman lah ni ibadah cukup payah sebab apa? Disebukkan. Sebab tu hadis yang sebelum ni kita belajar. Ketika mana sahabat ditanya. Nabi kita tanya mereka. Apa seronok dah kalau hidup zaman. Hak mana pagi makan benda lain. Petang makan benda lain. Pagi, pagi pakai baju lain. Petang pakai baju lain. Sahabat kata. Oh senang sungguh lah zaman tu. Kalau boleh duduk. Kami tak kena fikir apa je Kami hanya fikir ibadah saja. Nabi kita dah. Hampa lagi baik. Hampa tu waktu tu zaman Nabi tu dia kata. Walaupun kita kurang tapi lagi baik. Nabi hebat kepada sahabat ketika mana sahabat duduk bersama Nabi Nabi kata hampa nak tak? Bagaimana perasaan hampa kalau boleh duduk satu zaman pagi makan lain, tengah hari makan lain, malam makan lain. Serupa so, kita breakfast, lunch, dinner. Satgi malam sebelum lena siapa pula lapik kat atas? Pagi pakai baju lain, tengah hari pakai baju lain, petang main pakai baju lain, malam pakai baju lain. Seronok tak? Sahabat kata, "Ui, kalau boleh hidup zaman tu seronok." Tak payah fikir apa, kami hanya pulun untuk ibadah saja. Tapi Nabi kata, "Dak, dak, dak. Antum yauma idin. Kamu pada hari ini lebih baik." Sebab apa? Waktu zaman ni yang Nabi sebut zaman kita ni orang disebutkan dengan perkara-perkara yang melalaikan. Minta maaf cakap tuan-tuan. Ni saya sebut berpandukan diri saya sendirilah. Pernah tak dalam masa seminggu ni muhasabah tuan-tuan? Sehari pernah tak sekali pun kita tak pernah buka Quran? dalam masa seminggu ni. Nampak? Saya terkesan, saya sebut sebab buat diri saya, ni mungkin tuan-tuan tak. Kalau waktu kerja, sekolah petang, eh, sekolah pagi, malam, kuliah dan sebagainya. Waktu tu kita dan lagi. Nak belik Quran, nak baca Quran, dan lagi. Waktu kerja. Allah bagi cuti, minggu lepas, seminggu, cuti sekolah. Kita pun bawa anak bini berjalan. Kuliah pun kita katuk seminggu, Captain. Seminggu katuk kuliah. Kan saya abang kat masjid-masjid, saya ada urusan sikit keluarga, saya nak bercuti. Kebetulan sekolah cuti, saya pun cuti. Kalau saya tak cuti juga, bini tarik telinga. Kata bila hang nak cuti, duk kuliah tak habis. Kan, so saya pun cuti. Seram kat saya pun. Kan, dengan bini saya walaupun halus kita pada kita. Nah abang tuan-tuan, Lekornya berjalan ni. Pi Kuala Lumpur, pi Negeri Sembilan, pi Melaka, pi... Di... Sampai satu hari tu Quran pun tak buka. Saya kan pernah sebut tuan-tuan, kalau sampai satu masa sehari pun kita tak boleh baca satu ayat Quran, segera angkat tangan kepada Allah. Ya Allah, awak jahat sangat ke aku ni sampai tak boleh langsung nak baca Quran. Tuan-tuan, kalau sehari satu ayat pun tak boleh baca, habaq saya siap angkat tangan segera pada Allah. Saya pernah sebut benda tu sebelum ni. Tiba-tiba benda yang sama berlaku pada saya waktu tu. Tak buka langsung. Esok main kata, aku tak baca apa langsung, mari Quran." Kalau tengok kapek kat nilai tiga. Dah semua ni cerita. Tentang tu dia kata apa? Dalam keadaan perkara yang melalaikan. Dalam keadaan tak sedap. Wasak balas tak? Balas on, confirm balas. Hang bercuti lagu mana sekalipun Facebook hang buka. Hang bercuti lagu mana sekalipun WhatsApp hang balas. Tapi peliknya, saya lah. Quran sampai tak buka sehari tu. Jahat sungguh kita ni. Bukan kita, saya ni. Allahu Akbar. Tuan-tuan, tu pun tak tangan hak sama juga nak minta pada Allah. Ya Allah, masukkan aku dalam syurga. Ish, tak padan langsung eh. Lah. Sebab tu kita selalu tekan, ambil contoh salah satunya imam mujtahid mutlak kita iaitu imam syafi'i rahimahullahu ta'ala khatam quran jangan tanya setiap hari tu pun rasa tak layak kita ni sehari bukan tak khatam quran satu ayat pun tak ada nak baca agak-agak lagu mana keadaan kita agak-agak lagu mana sebab tu jangan pernah rasa berpuas hati dengan amal ibadah yang pernah kita lakukan sebelum ni Jangan kau rasa confident Aku buat amal ibadah aku, sedekah aku Puasa aku Zikir aku Confirm Allah tak nak terima Jangan pernah ada rasa lagu tu Mesti rasa tak cukup Dengan amal ibadah yang kita buat Dan mesti rasa cukup Dengan apa yang Allah Ta'ala bagi kita Sifat ah. Sifat rasa cukup Kalau tak cukup ah Tak ada dalam diri dia komplain pada Allah berjambu. Dia minta pada Allah macam-macam. Dia takkan rasa ada sifat syukur. Dia sentiasa rasa dengki dekat orang lain. Tuan-tuan, muslimin muslimat yang dirahmati, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Sebab tu tuan-tuan, ibadah waktu zaman ni cukup payah. Allah Ta'ala uji kita. Zaman ni zaman teknologi. zaman hak mana semua benda kita boleh dapat di hujung jari. Itu satu kelebihan. Tapi ianya juga satu kemudaratan jika kita tak boleh handle dia. Tuan-tuan tengok lah. Ni. Apa nama saya tengok itu satu kuliah Syekh Nazrul. Nak panggil Dajjal pun tak boleh sebab mata tiga. <laughs> DJ mata satu, handset ni mata tiga. Kan? Tapi kelaku dia serupa tu, dia tarik kita. Sungguh tuan-tuan. Bila masa kita nak stop saat ini... Cuba fikir, sari. Sari. Sungguh tak tuan-tuan. Ni saya sebut dari saya lah. tengok, sebelum semayang, sat sebelum komat, belik asyik dulu. Habis semayang, belik asyik dulu. Main tang baca fatihah lepas semayang, orang buat video, apa, dalam satu video, Baca lepas semayang Rasulullah larang Telah mana Rasulullah larang Dia kata apa Nabi tak pernah buat Orang bertanya kata Ustaz boleh tak baca fatihah Selepas semayang Cerita apa siapa Tak boleh Nabi tak pernah buat Han baca wasak boleh tak Oh boleh Wasak boleh fatihah lagi lah boleh Kali tak Lepas Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Tengok inset Boleh tak tuan-tuan boleh kan? Baca Fatihah boleh tak? Lagilah boleh. Tu je. Nabi tak pernah buat. Awak Nabi pernah baca WhatsApp lepas sembang. Takkan baca Fatihah pun tak boleh. Clear tak? Kan? Jelas. Itulah zaman akhir zaman. Benda hak lain kita leka tak apa boleh buat. Benda ibadah kita sekat-sekat. Muslimin muslimat rahmat oleh Allah Subhanahuw taala. Sebab tu Nabi kata apa? Ka ilayya. Orang yang boleh ibadah pada zaman waktu zaman lah ni dia umpama hijrah pada aku. Sebab apa? Huraian pada hadis ni dia ataupun kita sedang dilekakan oleh perkara-perkara yang dilalaikan, yang melalaikan. Tontonan. Oh. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang mampu ibadah, tontonan. Khabar saya siap, hak kita buat ni bukan untuk orang lain. Semua untuk diri kita hang dah baca Quran. Saya pernah sebut, banyak kali saya sebut, bila nak berhenti baca Quran, kita hanya berhenti baca Quran waktu orang baca dekat kita. Yang tu je senang. Selagi boleh buka mata, mulut boleh baca, baca. Nak stop bila? Orang baca kita. Ha, waktu tu tak payah baca dah. Memang tak payah baca dah. tuan yang tu baik. Kita tengok pada hadis yang ke-30 iaitu peperangan di kawasan sungai furat iraq kerana merebut kekayaan tanda akhir zaman dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman pada hadis yang ke-30 iaitu berkenaan dengan sungai furat baik kita tengok dulu di mana sungai furat sungai furat itu terletak di antara Turki Timur dia lalu dekat Syria Iraq kemudian dia cantum dengan sungai Tigris panjang sungai itu lebih kurang 2780 km panjang lah 2780 km apa kaitannya ok kita tengok kita masuk sejarah sikit sebelum kita masuk hadis sungai Furat ni sebab apa nak tajuk dia? Kerana merebut kekayaan. Tuan-tuan boleh search dalam Google dan internet berkenaan dengan Sungai Forat. Kan, daripada tuan-tuan duk buka benda-benda pelik-pelik, kita buka sikit sejarah. Kan. Sebab Nabi kata apa? Akhir zaman tanda-tanda kiamat orang akan berperang. Okey, kita tengok saat matan hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqu Musa'ah حتى يحسر الفرات نبي سبوت فرات عن جبل من ذهب يقتتل عليه فيقتل من كل مئة تسعة وتسعون في فيقول كل رجل منهم لعلي أن أكون أنا أنجو وفي رواية يوشك أن يحسر furatu an kanzin min zahabin faman hadarahu fala ya'khudh minhu shay'an muttafaq alayh riwayat muslim bukhari dan juga muslim baik diceritakan oleh abu hurairah radhiyallahu anhu nabi pernah sebut hari kiamat ni takkan terjadi la taqumus saah hari kiamat takkan terjadi hatta sehingga mana sungai furat itu yahsira dia menjadi surut. Sungai Furat menjadi kering. Menjadi surut anjabalin minaz zahab sampai mana kelihatan gunung emas. Dan apabila kelihatan gunung emas Sungai Furat ataupun nama dia saya nak sebut pun tak apa nak lancar ni. Sungai Euphrates. Betul kalau saya sebut. Kalau saya salah sebut tuan-tuan sebut sendirilah. Kan yang kita mengaji sungai Furat lah. Nabi kata akan tidak akan terjadi kiamat sehingga mana sungai Furat tu kering dan kelihatan gunung-gunung emas. Dan bila kelihatan gunung-gunung emas, maka orang pun yuqtatul alaih. Semua pakat pergi perang untuk mendapatkan emas itu. Pakat habis perang bunuh belakang. Ramai orang yang berperang untuk merebutkan emas tu. Maka Nabi kata, maka terbunuhnya 99 daripada 100 orang perang. Pi perang, 100 orang perang, seorang je hidup. 99 mati belakang. Dan waktu tu ketika mana hadduk pi perang tu, masing-masing yang terlibat kata apa? Mudah-mudahan aku yang selamat. Mudah-mudahan aku yang dapat tu dan dalam riwayat yang lain ada disebutkan sudah dekat suatu masa di mana sungai furat akan menjadi kering lalu ternampak pembendaharaan daripada emas maka barang siapa yang pi kat situ nabi kata jangan ambil apa masuk dia tuan-tuan okey kita tengok kita tengok sejarah sikit eh. sungai furat terletak daripada Timur Turki Timur melalui Syria, Iraq. Dia cantum ke anak sungai masuk terus ke Sungai Tigris. Di Teluk Parsi. Panjang dia 2780 lebih kurang kilometer. Dikatakan. Kenapa dikaitkan dengan Gunung Mas? Baik. Sungai Furat itu merupakan salah satu Sungai Mesopotamia. Amboi ah, nak sebut tu. Kan takut terbabah. Yang mana dalam tu. Tamadun yang terawal. Yang kita mengaji dulu-dulu. Ada Allah SWT dan Muhammad. Waktu tu ada Tenggara Turki. Ada Barat Daya Iran. Ada Iraq. Ada Timur Syria. Dan sungai itulah merupakan punca air negara-negara tersebut. Okey, tuan-tuan, sekarang ni. Baik. Ada pengkaji seorang doktor bernama Dr. Syauqi Abu Jalil, Abu Khalil. Dia kata apa? Sungai itulah yang membelah kota-kota besar. Sungai itulah yang apa menempatkan Empire Babylon dan juga Assyria lama. Di situ jugalah terletaknya Bandar-bandar purba yang terdahulu Seperti mana yang kita Biasa dengar Mari nipu rapuh semua tu Laluan tu Laluan hak sama Jadi apabila Pada zaman Saddam Hussein Zaman 80an Lebih kurang 80an Kerajaan Iraq Dia buat empangan Di sepanjang sungai Furat Merupakan Err uh, empangan keenam terbesar di dunia kalau tak salah saya. Yang mana telah menenggelamkan kawasan-kawasan yang lain. Dan disebabkan itu juga apa nama sungai itu semakin kering. Dia tutup the block. Baik, untuk tapi bila mai zaman ataupun mai tahun 2009 Iraq telah mengalami kemarau yang teruk kemarau teruk. Kan ayat kering, hampir lebih kurang 90% kering. Tuan-tuan boleh buka dalam Google type 2006 dengan 2009. Tengok beza dia. Beza gila. Sangat kering. Dan dia akan kering. Jangan risau. Dia memang akan kering. Mana mungkin Nabi cakap tak betul. Eh? Dan fasa itu sedang berlaku sekarang. Baik. Kenapa yang Nabi sebut zahab tu? Ulama berbeza pandangan tentang zahab emas tu. Yang pertama, ulama mengatakan memang emas betul. Sebab dia akan keluar daripada apa nama apa nama nak sebut peninggalan-peninggalan kerajaan-kerajaan yang lama. Kerajaan Babylon tu depa tertinggal, bukan tertinggal, depa tinggal lah dah mati, tinggal tenggelam maka bila kering timbul balik benda tu tuk ulama kata pandangan yang pertama pandangan kedua mengatakan yang dikatakan orang dulu berebut minyak itu minyak sepertimana yang apa nama Allah Subhanahuwataala Muhammad USA sanggup cari pasal juga nak pergi perang dekat Iraq semata-mata nak ambil juga minyak ada tu wallahu taala alam tapi pandangan itu tidak ada asas kukuh sebab nabi menyebut gunung emas kan maka dah kata Dr. Syakir, Khalil, dia kata doktor Abu Syaqi Khalil kata apa yang lebih dekat ulama mengatakan memang emas betul memang emas betul kan hasil peninggalan kerajaan-kerajaan lama tuan-tuan sebab tu nabi kata apa waktu tu orang berebut-rebut berperang-perang tambah-tambahan tuan-tuan dan tengok ni harga emas lagu mana subhanallah masya-Allah tabarakallah emas masa ni tengah duk titik ni Pukul 8 43.31 Tengah duduk berjalan Harga dia 1830 USD Satu pound Satu pound Kalau pergi dekat kedai Emai Anwar 270 gram Tanpa upah ha. Kalau pergi kedai Emai Khalifah Dekat Palabatah 272 ringgit Satu gram sekali upah Tuan-tuan Hak tu pun tengok orang berebut bagaimanakah nanti apabila terzahirnya gunung yang penuh dengan emas tuan, tuan kalau ada apa kata seorang apa rakyat iraq ketika mana disoal siasat bukan disoal ditemu ramah disoal siasat macam dia bersalah pula ditemu ramah kan ditemu ramah dia kata dia seorang nelayan dia tu Nama dia Sa'ad Naji. Tuan-tuan boleh buka dalam uh, internet. Doktor apa Abu Syaqi ni dia apa interview. Dia habaq sendiri. Se Semenjak kebelakangan ni, sungai memang sangat-sangat kering dia kata. Dan dia kata apa? Kami hak nelayan pun duk biasa turun ke laut ni, biasa turun ke sungai ni. Memang nampak duit-duit sining mai. Memang nampak duit sining mai, tulang-tulang, apa tembikar, tempayan hak lama-lama keluar daripada Sungai Furat tu sendiri. Bila kering keluar. Tuan, -tuan kita beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita beriman dengan kalam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benda tu akan sampai. Cuma masanya bila wallahu taala alam. Dan nak abak kering, ya sangat berbeza sekarang. 90% berbanding pada zaman 2009 sampai lah ni, 90% telah kering. Sehingga mana tuan-tuan nak cerita? Kerajaan Israel. Israel ada kerajaan ke? Kan Israel. Kerajaan Israel sekarang sedang pam Ayam laut masuk dalam sungai itu takut kering. Depa pun beriman. Depa pun mengaji tentang apa yang disebut dalam kitab-kitab mereka. Tentang sungai itu kering. Sebab tu tuan-tuan, ketika mana oh, saya pernah apa dengar satu apa nama Allah Subhanahu Ceramah dulu, saya tak ingat siapa dia. Yang mana dalam salah satu apa isi dia kata apa? Betapa sedihnya ketika mana orang Israel Yahudi hak mana awal-awal dulu masuk Palestin berjaya menakluki Baitul Maqdis hak orang orang tua lama teriak hak orang muda seronok hak orang tua teriak kenapa teriak Itu benarlah apa yang disebut dalam Taurat Benarlah apa yang disebut dalam Taurat Yahudi akan pi ke Baitul Maqdis berebut Baitul Maqdis dan akan ditewaskan sendiri di sana. Tuan-tuan dan sekarang pada sungai Furat itu depa ambil depa pam daripada yang laut masuk ke dalam sungai itu. untuk tak mau bagi kering. Tonton boleh google lah. Yang boleh cari. Baru-baru ni pun masuk dalam berita TV3. Tak salah TV3 ke TV Akiat Media Media Prima kita lah kan masuk tentang bagaimana apa arkitek depa semua depa duk fikir bagaimana nak bagi basah balik nak bagi banyak balik air dalam sungai Furat tuan-tuan dan bila betul-betul kering kelihatan mai waktu itu -waktu, maka akan berperanglah Pakat-pakat berbuk belaka lah ni pun perang tak sangka dah tuan-tuan duk kalut bukan nak suruh ajak sedia pi belajar pi silat apa semua Kan sekejap pergi beli pisau siap siap. Pergi stand beli perisai. Tuan-tuan eh. tak -tuan, gagah. Habak saya siap, siap. Puluh nak ibadah kita cukup. Bagi kemah betul-betul ibadah kita. Bagi kemah betul-betul ilmu kita. Quran pun tak baca. Tak sedut gaduh lah nak pergi perang kat Palestina. No. Tak sedut gaduh nak nak perang lawan Israel. Kan. Israel hantar bola sebiji pun kita tinggal masjid. Tak gaduh susah-susah. Hak popok tu hantar bola sebiji. Movie satu movie cukup. Tu pun kita dah tinggal habis ya, lah, dunia ni. Habis lah tinggal habis ibadah ni. Dia tak gaduh hantar macam-macam. Hantar bola, hantar sikit apa nama movie cerita baru. Hantar main sikit artis Korea. Hmm, habis. Kelam semua. Dia peturun sikit agama, lagi kelam. Kan, beratok punya panjang. Tengok dat. Dia pun tak gaduh nak kata, geng-geng Islam ni tak gaduh nak perang cara macam tu kita perang secara berkoling movie apa keseronokan kehidupan dia buat yang tu yang kita lemah yang tu kita kena dia peturun harga rokok cukup selera yang acak kita kan peturun harga rokok bagi game banyak sikit ha, tuan, tuan yang tu cukup dan lupa pakai habis dah jadi tuan-tuan masa tu akan sampai cuma nak habang di sini apa dah kita sendiri yang akan selamatkan diri kita. Dan disebut tuan-tuan. Hadis Nabi kata apa? Tidak akan jadi kiamat sehingga mana sungai Furat surut. Okey. Imam Ibnu Hajar Al-Hafiz Ibnu Hajar as ni, sebut dia kata apa? Apabila betul-betul surutnya sungai Furat itu, itu merupakan tanda permulaan kemunculan Imam Mahdi itu tanda permulaan kemunculan Imam Mahdi. Tuan-tuan muslimin muslimat dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belajar, kita nampak depan mata. Cuma apa action yang kita buat dah ni? Yang tu je semaknya. Kita mengaji ni bukan kita nak pi kata pi ambil kapal terbang, pi tengok Sungai Frok dak. Apa action kita? Apa tindakan kita lepas kita nampak sendiri apa yang Nabi sedang sebut ni? Nabi yang dah sebut ni sedang berlaku sekarang apa tindakan kita yang tu je kalau sekadar kita mengaji untuk ambil ilmu dan kita tahu buat apa tak guna no point tindakan kita selepas mana kita belajar tentang tanda-tanda akhir zaman nak habang apa kiamat itu pasti akan tiba Allah tak nak sebut di dalam Al-Quran kiamat itu pasti akan tiba confirm sama ada kita sempat tak sempat, Wallahu ta'ala alam. Kan, kalau ditanya, orang tanya, Ustaz, Ustaz nak duduk sampai zaman kiamat ke? Saya kata tak apa. Mati dulu tak apa. Kalau saya lah orang tanya. Ni pandangan saya. Kalau orang tanya, Ustaz nak hidup sampai kiamat ke? Ataupun Ustaz nak mati sebelum tu? Kalau orang tanya saya, saya jawab Mati sebelum tu tak apa. Kan? Nak habang keadaan waktu nak dekat kiamat, betul-betul hari kiamat sangat keos sangat ruha betul ke keos Eh betul ya? sebutan tu sangat ruha orang berzina di tepi jalan tak kira rasuah dan apa nama minum arak mencuri semua dah kira hidup ni tak ada pegangan orang islam mesti sangat waktu ketiga tu. Lah ni pun kita dah berasa islam banyak saja tapi tak apa nak apa, apa nak kemas cukup. Tonton. Jadi tonton sama ada kita sampai pada kiamat ataupun sampai pada kematian yang pentingnya kita sendiri nak Ejah macam mana kehidupan kita di sana nanti. Tonton. Datanglah ke rumah Allah, ai marah kalau rumah Allah didiklah anak-anak saya suka kalau hak jenis abang kita bawa anak-anak besar-besar tu kan kalau ada syabab-syabab main lagi seronok hak geng-geng muda-muda kan kalau hak tengok geng-geng rambut -geng putih ni memang dok besar dah kan habis kuat 30 tahun ni padam lah semua hak dua-dua ni tu pun paling lama lah 30 tahun padam lah kita kan mana hak nak ganti 30 tahun tu hak tu yang kita nak cari Tentang. sebab apa? sebab tu pada hadis selepas ni yang Nabi menyatakan pada hadis yang ke-31 ni dalam kitab ni tentang ketiadaan imam untuk solat berjemaah. Ketiadaan imam untuk solat berjemaah diceritakan oleh Salamah binti Al-Hur radhiyallahu anha qala... Sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ya'ti 'ala nasi zamanun yaqumu nasa'ah la tajidu na imaman yusalli bihim rawahu ibnu majah akan tiba ke atas manusia satu zaman yang mana orang mendirikan solat tapi tidak ada imam yang boleh menjadi imam untuk menunaikan solat jemaah sungguh tuan-tuan apa nama Mungkin kita tak berasal ni sebab ada Tok Imam kita lagi. Tok Idi Imam. Tapi kalau tuan-tuan tengok di kawasan-kawasan ataupun di kampung-kampung yang belah dalam. Ada surau sampai tak berfungsi disebabkan tak ada Imam. Yang pertama sebab apa dia tu? Orang tak berapa nak mau mengaji tentang agama, tentang fardu ain. Hak kedua, orang yang cerdik tak mau pergi semayang. Jelas tak? Orang cerdik dia ada ilmu tentang fardu ain, dia ada ilmu tentang solat dan sebagainya, tapi dia pula menyekat nak bismillah jemaah. Bukan tak ada, tuan -tuan, ada. Kan? Jadi maka inilah antara tanda-tanda kiamat. Kan tanda-tanda akhir zaman. Tuan, tuan tengok di kampung-kampung di taman sekalipun, taman perumahan sekalipun tuan, -tuan tengok. Surau ada cantik tapi tak ada orang. Sebab tak ada seorang pun lah nak solat. Tak ada seorang pun nak mengimam kan solat jemaah. Ha tuan, tuan tengok bagaimana keterangannya. Walaupun secara pastinya pada hari ini kita belum sampai lagi ke peringkat apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dah banyak dah lah ni. Banyak kampung-kampung yang tidak mempunyai itu imam yang benar-benar melaksanakan peranan imam yang sebenar. Orang masyarakat kita kurang perhatian kepada ilmu-ilmu syariah mengaji bab agama ni rasa macam ah macam itulah kurang tapi kalau bab lain mau contoh tuan-tuan buat kursus imam berbanding dengan kursus bagaimana nak menjadi jutawan agak-agak mana orang pi kan contoh yang tu dah kursus solat sempurna kursus how to be a billionaire Kan how to be a, a imam dengan millionaire. Mana orang nak pergi? Nak yang tu dah. Kita tak kata kita tak boleh nak kaya. Boleh. Fal fadal. Tapi ilmu-ilmu syariah ni kadang-kadang kita tak ambil penting. Tak ambil ihtimam. Tak buat, buat macam tak penting benda tu. Maka sebenarnya itu juga akan berlaku. Dan itu dah merupakan tanda-tanda kiamat yang Nabi sebut. Tanda-tanda akhir zaman. Kan Mereka yang berilmu pula. Ramai yang tidak menghadiri solat jemaah. Maka tinggallah geng-geng orang yang jahil. Maka bila hal ini berpanjangan, sampailah apa yang Nabi sebutkan tadi. Yang mana akan berlaku kiamat, sehingga mana, selagi mana tidak ada imam untuk mengimamkan solat jemaah. Tuan-tuan, apa yang apa peranan kita? Didik diri, didik ahli keluarga. Bagi mereka ilmu, syariat, ilmu fardain ilmu kifayah bukan tunggu dia petua baru nak ajak. macam kita ni tak mah tak tuan kadang-kadang kita ni bila dah habis nak bincin. baru rasa nak mengaji jangan ajak depa sebab tu Allah Taala sebut ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar hang jangan ajak diri hang saja hang kena ajak ahli keluarga ajak depa sekali hal jaga depa supaya tidak menjadi ahli neraka Allah tentulah didik anak kadang-kadang kita ambil sambil lewat, minta apa hantar anak ke sekolah madrasah tu pun kalau tak leh nak jaga anak sangat kan berapa ramai kawan-kawan kita yang mudin-mudin madrasah kata ustaz oi feru oi pening kan pening kan apa sebab apa pening dia ibu bapa yang hantar mai sekolah kami, madrasah kami, depa ingat kita pegang tongkat ajaib. Anak depa jemuan, tak ada nak ejah kat rumah, tak boleh nak jaga, jembalang besar punya. Depa pi hantar kita, depa kata dalam masa setahun mesti tukar. Terus jadi ulama besar. Mana boleh lagu tu. Hak anak depa hak cerdik-cerdik, hak licin pun elok bersih, hantar bidang lain. Hak anak tak boleh nak jaga, salah tuan-tuan. Ha anak tak nak jaga baru pula nak pian tak bidang tahfiz. Lepas tu mula gaduh. Mana aku hantar bimak tahfiz? Tak mengapai apa pun duduk 29 tak habis, duduk 30 tak mengapai tak habis pun. Padanlah hang hantar hak jenis lagu mana. Hang sendiri pun tak mau jaga kat rumah. Dak Itu mentaliti kita. Mentaliti kita tak ada ilmu agama itu. Islam ni jatuh bukan sebab orang lain. Islam itu jatuh disebabkan orang Islam sendiri. Islam jatuh sebab orang Islam itu sendiri. Orang Islam itu sendiri tidak mementingkan ilmu-ilmu agama. Tuan-tuan, mudah-mudahan uh, kita didik ahli keluarga kita. At least hak mana ada anak lelaki, didik mereka macam mana nak solat, macam mana nak jadi imam dan sebagainya. Kan Bukan tak ada kelah-kelah malam, kelah-kelah agama. Hantar. Saya abang tuan-tuan, tuan-tuan, saya buah hantar anak saya mengaji. Orang kata, hang ni mengatuk guru Quran. Hang ni tak pergi kuliah merata anak hantar ke orang lain. Dia betul. Tak ada masa. Jadi saya amanahkan kepada sahabat-sahabat saya untuk didik dia. Tuan-tuan, muslimin muslimat rahmatullahi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dia tuan-tuan tengok bila dalam kitab ni hadis ke-31 dia akan ada sampai kesinambungan dia masuk hadis ke-32. Ah bila masyarakat tidak ada lagi imam. Jemaah waktu tu semua dalam keadaan jahil. Solat pun tak tahu lagu mana. Jadi imam cara lagu mana pun tak tahu. Masbuk lagu mana pun tak tahu. Jemaah sekejap seorang tak, apa nama, batas solat pun tak tahu nak macam mana. Maka tidak ada kualiti dalam jemaah. Maka ketika itu kita sedang melahirkan masyarakat umat Islam yang rendah kualiti dia. Bila rendah kualiti mentaliti tak fikir tentang agama maka keluarlah golongan hak mana membangkang kalam-kalam ulama sebab tu pada hadis yang ke-32 membicarakan tentang akhir zaman ulama lagi tidak lagi dipedulikan kalam ulama saya sebut seperti mana awal tadi fatwa hanya ikut selera kalau fatwa tu kena dengan selera dia apa okey on contoh fatwa negeri Kedah minum air ketum haram hmm. tak kena dengan selera mana pandai-pandai je tu ufti ni buat kena fatwa dia bukan tahu yang air ketum ni lagu mana punya bagui ha, nampak sebab apa fatwa tak kena dengan tekak dia apa sama juga dengan keluar apa nama Allah SWT. Fatwa pasal bon odori. Umat Islam di Malaysia tidak boleh menyambut Bon Odori. Apalah tok mufti ni? Banyak benda lain lagi boleh hujah Tapi berhujah pasal Bon Odori ni pasal apa? Nampak tak orang kita? Hang ni mau duduk Rasul pun hantar mau mai sambut. Tang Bon Odori keluk sangat. Kan duduk ingat pasal Bon Odori, Bon Odori. Kan sambutan apa? Perayaan sambutan menyeru roh yang berasal daripada Jepun dulu. Kan orang kita memang excited nak sambut benda-benda tu. Hak kalau Israq Mi'raj, Allah SWT Apa nama, Maududur Rasul, buat bodoh je. Tapi kalau Bon Odori, Merry Christmas, hak dia semangat tu. Nak pakai topi jingga bell tu. Apa topi jingga bell apa? Topi Santa Claus, topi jingga bell Kan saya duk ajak anak saya, kalau ada anak saya kata nak beli boleh lah tu. Ui jangan. Dengar lagu dia betul. Jimbo gel, jimbo gel. Jangan. Kan sebab lagi jin main rumah. Terus anak saya pun tak mau pakai. Tonton. Hak lagu tu kita semangat. Sebab apa? Zaman lah ni orang anggap bila sambut benda-benda agama lain. Anggap benda tu ke depan. Nampak? Benda kira orang kata updated Ha, uh, update lah kira hang ni kira boleh sambut Bon Odori, hang kira gila BTS, hang boleh sambut Merry Christmas pakai jingle bell jingle bell tu, hang kira open minded gila hang Islam yang syumul baguih ke depan kan meraikan semua agama. Hang lah yang betul-betul moden. ah, ha. yang tu dah. Sekarang yang terjadi. Tuan-tuan, anfusakum -tuan, wa ahlikum. Kan jagalah. Kan jagalah ahli keluarga kita, jaga diri kita sendiri. Mudah-mudahan Allah Taala meletakkan kita dan ahli keluarga kita dalam jalan yang benar dalam jalan yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berhenti dekat ini tuan-tuan. Nanti kita akan sambung pada hadis yang ke-32 eh perbahasan tentang ulama akhir zaman tidak lagi dipedulikan. Kalam-kalam ulama tidak lagi digunakan pakai. Ya. Kan? Auz billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu. Ya Allah ya Tuhan kami. Kau tunjukkan kepada kami yang benar itu benar. Kurniakan kepada kami agar kami semua Melalui jalan yang benar itu ya Allah. Ya Allah tunjukkan kepada kami yang salah itu salah yang batil itu batil yang dosa itu dosa lindungilah kami jauhkanlah kami daripada melalui jalan yang salah batil dan berdosa itu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kau terimalah amal ibadah kami sepanjang bulan Ramadan yang lepas ya Allah ya Tuhan kami kau terimalah amal ibadah kami yang laku, kami lakukan kerana-Mu ya Allah Mudah-mudahan kami layak untuk mendapat rahmat-Mu dan dengan rahmat-Mu kami layak untuk masuk ke dalam syurga-Mu ya Allah. Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ya Tuhan kami. Kurniakan kepada kami semua seluruh kebaikan atas muka bumi ini. Kurniakanlah jua seluruh kebaikan di alam kubur nanti. Kurniakanlah jua kebaikan di alam akhirat nanti ya Allah permudahkan urusan kami di dunia di alam kubur dan juga di mahsyar nanti ya Allah. Kami memohon kepadamu ya Allah. Ya Allah, masukkanlah kami dan seluruh ahli keluarga kami ke dalam syurga-Mu ya Allah. Kami minta sangat-sangat kepadamu ya Allah. Lindungilah kami, jagalah kami, peliharalah kami dan seluruh ahli keluarga kami Daripada diazab oleh sisaan api nerakamu ya Allah. Terimalah doa kami, terimalah pembacaan kami, terimalah adikaf kami pada malam ini. Terimalah sedekah yang kami lakukan. Jadi kalau sedekah yang kami lakukan pada malam ini sedekah tunjariah, pahala yang terus mengalir. Walaupun kami telah meninggalkan dunia ini ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa alamin. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala salah dan silap terkasar bahasa. Kita masa yang lebih minta maaf dan tuan-tuan kelemahan saya sendiri. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah al Subhanakallah bihamdika asyhadu la ilaha illa anta Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana illa alladheena amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته